Kalau mudahnya, adakah hari ini kita merasa lebih baik dari hari semalam? Adakah kita yakin bahawa hari esok itu lebih baik bagi kita daripada hari ini dan hari semalam? It's a basic question. Dan itu patutnya kabinet memimpin untuk menjawab persoalan-persoalan tersebut. I have this one question lah, apa? So I'm guessing mesti are there some cases yang there will be two that which menteri yang akan jaga satu hal, because I have this one example lah. So let's say a movie a movie, for me what I think is that movie is like is considered quite, you can, in a way you can see a movie as an art form again. So under which menteri would be responsible of handling that? Menteri Seni dan Budaya atau Menteri Komunikasi? For me, I feel there's a bit of, uncertainty on siapa kena jaga apa. Like, what do you think about that? Are there cases yang akan ada dua menteri yang bekerjasama ke, atau I think dalam dunia moden hari ini tidak boleh lagi silo, saya fikir. Every minister have to kerjasama untuk membentuk satu pasukan. Of course, dari segi praktikalnya akan ada pembahagian jabatan, pembahagian fungsi, semua akan ditentukan. Biasanya Ketua Setiausaha Negara akan memainkan peranan untuk selepas kabinet ini sudah hadir itu, mana jabatan patut bawah, mana kementerian, ini semua akan diselesaikan. Penting juga apa yang nak cakap tadi. Misalnya bidang-bidang yang selama ini emerging atau tidak begitu popular, supaya ada tertentu kementerian yang tertentu. Tapi basically kita tidak boleh, rakyat Malaysia tidak boleh bersikap bahawa setiap bidang yang kita buat itu perlu ada kementerian, perlu ada kerajaan yang itu. Sepatutnya kita mahu less government intrusion in our lives. Kalau di Amerika ialah kita mahu rakyat Malaysia patut diberi kebebasan. Sebab jika kerajaan mula masuk campur, ia bermakna lebih banyak birokrasi. But I feel like that's something yang sukar untuk dilaksanakan because of speaking as an art student myself. Sebab in Malaysia we have this, you can say a bit moral ke something like that, and itu affect how Malaysian government censor what is portrayed, apa yang dikeluarkan, so that freedom in art tu sendiri tak banyak yang boleh diexpress jika government itself yang censor dan tak bagi untuk dikeluarkan. Itulah saya katakan, balik kepada asal, perkara yang perlu kerajaan tidak perlu campur tangan. Tidak perlulah. Perkara yang kerajaan perlu untuk kepentingan awam, perlu. Jadi kerajaan perlu menilai semula perkara-perkara yang tidak perlu, macam kita ambil wayang lah, movie lah. Kadang-kadang cara untuk sensor itu, dia menyebabkan jalan cerita itu terancam. Jadi kita perlu dasar yang lebih fleksibel. Jika dia bukan misalnya pornografi, maka ialah filem ada dah menentukan umur 18 tahun ke atas, begitu. So apa salahnya? Jadi kita perlu, kerajaan perlu hanya masuk campur, regulate dalam perkara-perkara yang perlu. Yang tak perlu tak payah. Kita tidak boleh kerajaan yang bersifat paternalistik. Semua benda mesti ada jabatan tertentu, agensi tertentu. Banyak perkara yang boleh dilakukan oleh misalnya pertumbuhan ekonomi. Dulu ada istilah kita panggil
uh, private sector as the engine of growth. Okay, ada penswastaan dulu. Jabatan-jabatan kerajaan di swasta dijadikan mula-mula perbadanan, kemudian menjadi syarikat. Okay, ada share dia jual, stock market kita akan dapat share option. Kita harus kembali kepada, kita tak boleh menjadi sebuah negara yang segala-galanya fungsi kerajaan. Ada setengah pihak swasta yang perlu ambil alih. Ada setengah badan bukan kerajaan. Ada setengah yayasan tertentu. Kerajaan misalnya, mungkin kerajaan ada bagi grant. Bagaimana grant itu hendak ditadbirkan, biarlah pihak yang lebih bukannya menubuhkan sebuah badan, sebuah syarikat untuk bersaing pula dengan swasta, dengan badan bukan kerajaan. Akhirnya saiz birokrasi menjadi besar dan semakin besar. Misalnya bidangnya lah, bidang seni. Benda yang tak perlu disensor, buat apa nak sensor? Jadi kita masih lagi dalam mentaliti dulu ada darurat, komunis, masih lagi dalam keadaan itu. Sedangkan teknologi maklumat dan komunikasi telah berubah. Censorship telah menjadi sesuatu yang you can censor, but they can get it from other ways. So kita perlu melihat semula lah benda yang tidak perlu supaya tidak membuat kerja yang sia-sia atau kerja yang defeat the purpose bagi saya lah. Itu jawapannya bagi soal itu. Because yelah nak sensor kata lukisan hasil seni, it's very abstract and very subjective. I would agree that government, it shouldn't treat atau strictly control setiap benda yang happening in the country. You know, we should look at the best at how we can like improve apa benda yang boleh kembang lagi. But you know, that comes in I would say susah when we have this type of kerajaan yang menyekat atau strictly control apa yang boleh ni, no. So anyways, how about Najla, do you have anything more on what you think about this cabinet reshuffle? Najla ada question. So, for example, sebab we already established yang competency is the most important kan. So, macam mana kita boleh check track record menteri-menteri ni, or do we have to just wait and see? Macam, how can we jadi yakin yang they will do the job? Itu satu jugalah, kena ada komunikasi yang lebih sistematik. Kena ada mungkinlah freedom of information. Ada benda-benda yang dijelaskan oleh pihak kementerian, apa prestasi-prestasi yang telah dicapai. Jangan menyerahkan semata-mata kepada rakyat untuk mencari. Mungkin di lama sesawang mereka, kemudian cerita apa yang mereka janjikan, apa yang telah dicapai, supaya mudah untuk menilai apa yang setahun dahulu bagaimana keadaan di bawah portfolio mereka, setahun kemudian apa yang undang-undang apa yang mereka telah maktubkan, pencapaian apa yang telah mereka itu capai. Misalnya berapa kali perumahan, berapa rumah mampu milik telah mereka bina melalui kerjasama dengan pihak swasta misalnya. So itu kena ada supaya boleh menilai secara berterusan. Dan yalah, kita rakyat Malaysia pun tidak boleh lagi, kita mungkin terlalu subservient. Jadi di negara-negara lain mungkin tidak ada sensitivity untuk you tak perform, kita tukar. Kita next time kita tak mengundi, kita pilih orang lain. So kalau di United Kingdom biasa kerajaan bertukar ni.
Margaret Thatcher, dalam parti sendiri dijatuhkan, John Major, kemudian John Major 5 tahun, 7 tahun kemudian dijatuhkan oleh Tony Blair. So bertukar. Pertukaran kerajaan tidak boleh dilihat sebagai satu yang tidak baik. Okay? Okay? Kalau United Kingdom, mereka sudah economically sudah mature, sudah advance. Malaysia pun berada pada gitu. Okay? Kita apa ni, antara 30 negara perdagangan terbesar di dunia. Itu sudah kejayaan. Okay? Dan kita perlu tambah baik lagi. Pelabuhan Kelang adalah pelabuhan ke-13, pelabuhan kontainer ke-13 tersibuk di dunia. Tanjung Pelepas ke-15 tersibuk di dunia. Kita tidak perlu bimbang bahawa menukar kerajaan secara yang konstitusional, secara berperlembagaan. Okey, itu boleh mendatangkan kesan. Itu saya selalu cakap bahawa kita perlu melihat semula definisi ketidakstabilan. Apa maksud ketidakstabilan? Ada ketidakstabilan yang baik, ada ketidakstabilan yang tidak baik. Di Zimbabwe di bawah Robert Mugabe dulu pun stabil. Tapi adakah ketidakstabilan yang baik? Di Korea Selatan antara tahun-tahun awal dia, okey, berlaku ketidakstabilan, ada kudeta tentera. Tapi hari ini Republik Korea menjadi sebuah ekonomi yang begitu berjaya, ekonomi yang lebih $1 triliun saiznya, salah satu pemain termaju dalam semiconductor. Adakah mereka ini stabil semuanya? Tidak. Kualiti kestabilan itu penting. Kualiti kestabilan. Misalnya diktator Korea, apa nama dia, Pak Chun, yang merintah tahun 61 hingga dibunuh tahun 79. Ya, dia naik pada kudeta tentera. Tetapi dia merupakan salah satu penyumbang terhadap kenapa ekonomi Korea Selatan begitu berjaya. Jadi kita tidak boleh menilai ketidakstabilan dan kestabilan itu dalam yang sempit lah. Sempit. Ada kadang-kadang kestabilan ialah perintah lama lah. Tapi adakah apa baik untuk negara? Adakah kadang-kadang dia perintah ialah mungkin ada sedikit itu. Tapi akhirnya the proof of the pudding is the eating. The proof of the dish is always in the eating. Itu yang penting. Dan kita harus sebagai apa ni kata-kata yang menjadi pembeli politik ini harus bersikap seperti itulah. Tidak boleh lagi pemimpin kita mesti sanjung apa semua. Kita hormat, tapi kita perlu demand daripada mereka accountability, prestasi. Itulah bagi saya. Alright, so apparently we have dah sampai ke pengakhir episod ini. Jadi this cabinet reshuffling is quite an interesting topic. Well, I'm an optimistic person. Whatever things that happens, I always expect it is done for the best. So I hope that this 31 members, 31 cabinet tu ada sebabnya lah. Well, I hope that dia akan membantu lagi macam mana kerajaan nak menjaga negara ni. So that's what I think. So Najla, what are your thoughts? What are your opinions? As we can see, when put in comparison dengan UK and United States, that big doesn't necessarily mean better. Tapi I agree with you, Naim, yang we shouldn't view change in a negative light. Jadi we'll have to wait and see how the performance is lah nanti. All right. So again, thank you very much, Uncle Mazri and also Najla, for joining this conversation. So thank you very much to the audience for watching this. And if you haven't subscribed yet, please do. So do not forget to like this video. It's an interesting topic, and please enjoy. Let's wait for our next episode in Tumpang Tanya. Sekian, terima kasih.